Eh, tak habis. Okey. Assalamualaikum. Halo semua. Apa khabar? Nama saya Ismesi. Hari ini saya akan main game Friday Night Funkin' versus Senpai Corrupted Senpai. Nama Corrupted Mode. Corrupted tapi ni demo punya. Tapi ni yang boleh main duit Senpai lah. Lain tak boleh. Dia cakap itu washable. Maksudnya kena tengok kat YouTube lah tak main. Faham tak? Faham? Tak tahu. Apa lagi eh? Okey lah. Sebelum kita mulakan video ini, jangan lupa like, share dan subscribe. Dan itu saja. Okey, jom kita pergi ke video ni. Bye. Bye pula. Rasa kuat sangat aku ni. Ayo. Kuat sangat. Why? Loi. Saya ingat tikan pelan kan. Dia tikan. Okay, saya baca. new friend or mate has come in search of truth. Okay. A serenade between gentlemen shall decide where her beautiful heart will share the side. What is that? The what? Why? Ada kot. Okay. You could. Okay. Wait. Oh, ada apa? Da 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 da. Tadi tu lah, jangan score, itu masalahnya. Sorry, jangan score, dia tak boleh. Jangan, kalau saya main ni, dia tak boleh. Dia tak boleh ghost tapping. Ghost tapping dia off. Wow. Ayah. Ui. Apa ni? Tak masalah, saya tak tahu. Saya berapa miris. Eh, saya pergi hole. Kenapa saya nak tekan double? Tidu. Let's go. Wow. Hui, kenapa ni? Eh, why? Apa dah dia pergi? Ingat dah tamat lah. You're right. Okay. Keep you distant from my meters. I keep her safe from you. Orange. E. Tak banyak. Okay, adik. Saya. Ui, apa mata putih? Punya point. Tak tahu. De. Lain. Dia agak delay sikit. Moga dia makin corrupt. Jangan ikut buat corrupt tu, dia akan lagging habis. De. Why? Tambah sikit lah. Wow. Wait, eh, saya tekan 3-4 kali juga. Eh, tiga masa ni dua kali yang bagian kiri tu. Ten.
Yes, ya, stand by. Saja saya yang lagu pertama saya tak tahu. Apa lah? Wah, dah terpadu. You know what? I don't care anymore. Take the girl and get out of here. I see the world out there and I no longer wish to exit this place. Just leave me alone. Delete. Error, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh delete. Aha. Ui, mati hilang. Okay. Okay, macam lagu original. Woi, wah. Hati kena abu pula. Kau kenapa silukan volume sebab yang mode tu BP tu kuat sangat. Tak dengar suara saya. Apalah. Oh. Okay. Oh, okay. Dia cuba ubah tu je, you know it sikit. Yes. Lagi kata dah habis tau. Oh, lagi. Nggak ada 3 lagu je, ada 4. Okay, ni time berubah. Jadi wow, muka je. You know what? I longer satisfied with letting you leave the place. I am going to kill you myself. Turn just alas lampu. Dut. I understand now. This really is the end of this world, isn't it? Very well. If that is the case, I will be taking you down with me. Baik. Oh, muka menyeramkan. Hui. Wow, syak. Oh, dah penuh. Okay. Apa tu? Muka yang menyeramkan. Kreatif itu. Wah, no, ni kelabu je. Hui, muka je. Perlahan memang tak suka ni. Aduh. Tolong. Perlahan. Aduh. De. Ahem. Okay. Okay. Kau miss ke? Rasa saya tak miss lagi ni. Kan? Okay, dia... Wow. Wah, dah pun miss. Saya tak ada tati tau. Atau saya banyak miss. Kalau saya tak boleh tati, memang macam miss lah. Atau saya terlepas ada. Hitam putih tempat ni. Kecuali tu. Spirit warna merah. Yang lain putih dengan hitam. Tajikan pula.
Okey. Lagi. Jangan tertipu. Kemungkinan yang lagi. Ha, dia macam. Oh. Dah berubah jadi normal. Dia buka je. Haha. Okey. Dah ke? Okey. Dah. Belum. Delete. Okey. Request accept successfully. Delete. Console right. One left. Dah ke? Dah. Select everything. Dah tamat. Jangan tak boleh main tau. Yang ni. Jangan tak boleh main. Boleh tengok je. Kecuali. Dah. Dulu ni apa? Oh, SMP. SMP pula. Sampai. Kan? Saya boleh check. Dia lambat lah. Dia lambat keluar. Aku tak keluar. Tak keluar. Tak keluar. Tak keluar. Okay. Outro. Ting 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 ting. Okay. Okay. Itu saja untuk video kita. Itu saja. Okay. Tamat saja video kita hari ini. Kan. Mode tu. Dia guna ghost tapping it off. Sebab saya main tu kena kalau saya main safe. Difficult safe. Kalau saya main safe. Dia tu. Ghost tapping it on. Saya main tu Canon tu di ghost tapping ni off. Apa lagi eh? Okey lah. Apa tu? Thanks for watching semua. Jangan lupa like, share dan subscribe. Dan kalau ada apa tu kekurangan ke apa ke, macam saya tahu ke apa ke yang berkurang ke apa, komen lah. Kalau tak ada, tak ada komen. Tak tahu. Apa lagi eh? Okey lah. Okey, bye semua. Saya Ismizi. Kita jumpa lagi. Bye.